이런 거 안 쓰게 되었습니다. 이런 거 안 하고 Thank you.
Thank you.
അങ്ങനെ ഒരു പ്രാവാണ് എനിക്കുവാൻ ഞാൻ അതിന് സത്യത്തിൻ്റെ അതാകൊണ്ട് Majlis mengumumkan ketibaan saudara Alhamdulillah Esko Minister yang juga kepada Alam kepada Menteri Dalam Negeri Datuk Seri Samudri Nasution ini menuju Anwar Mawar yang juga berpotong penuh ketua negara tepuk ke Esko Minister lagi tepukan. Thank you.